Suasana pilu di tanah perkuburan Al-Falah berdekatan pusat tahfiz Al-Hashimi di Kampung Tualang, Kuala Krai, Kelantan ketika tiga daripada tujuh jenazah pelajar tahfiz yang maut dalam kemalangan van dikebumikan. Hujan renyai mengiringi pengebumian Muhammad Hafiz Aimullah Mustafa, Nik Shah Jehan Nik Azmi dan Muhammad Hakimi Muhammad Dahalan dalam satu liang jam 12.10 minit tengah malam. Lebih 100 ahli keluarga termasuk guru dan pelajar tahfiz hadir memberi penghormatan terakhir kepada ketiga-tiga arwah.